Seterusnya lintas langsung terakhir kita ke Sarawak. Tumpuan berita hari ini ialah berkaitan usaha kerajaan dalam mempromosi produk pelancongan negeri menerusi perlumbaan perahu naga antarabangsa ke-8 dan Sarawak Regatta. Silakan Vanessa dengan laporannya. Silakan Vi. Ya, Atika, jumlah ketibaan pelancong ke Sarawak dijangka meningkat sepanjang Oktober ini menerusi pelbagai program yang telah dijadualkan diadakan di negeri ini. Menurut Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, antara program yang dinanti-nantikan adalah perlumbaan perahu naga antarabangsa ke-8 dan Sarawak Regatta yang telah 2 tahun tidak diadakan akibat pandemik COVID-19. Ini menunjukkan bahawa Datuk Seri Abdul Karim berkata perlumbaan perahu naga sahaja telah menarik penyertaan daripada 16 negara, iaitu yang terbanyak setakat ini dengan 7 daripadanya merupakan penyertaan kali pertama. Tambahnya, ini menunjukkan bahawa usaha kementerian dalam mempromosi produk pelancongan negeri dalam dan luar negara telah membuahkan hasil. Oleh demikian, kementeriannya akan memastikan pelancong yang datang pada ketika itu akan menikmati keindahan dan tarikan yang ada di Bandaraya Kuching dan kawasan sekitarnya. Datuk Seri Abdul Karim berkata demikian kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Yang di-Pertua Negeri Tun PN Sri Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya, Kuching. Kunjungan hormat tersebut adalah bagi menjemput Tun PN Sri Taib bagi merasmikan majlis penutupan dan penyampaian hadiah Sarawak Regatta pada 6 November nanti. Sarawak Regatta dijadualkan berlangsung pada 4 hingga 6 November dengan 14 kategori dipertandingkan, antaranya perahu balok, perahu bidar dan perahu kenyalang. Sementara itu, Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud turut menerima kunjungan hormat daripada jawatan kuasa induk sambutan perayaan hari lahir ke-86 beliau. Kunjungan tersebut diketuai oleh Menteri bertanggungjawab terhadap sambutan perayaan yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin. Kunjungan itu antara lain bagi menerangkan program yang akan diadakan sepanjang sambutan berkenaan yang akan diadakan di Miri. Sambutan perayaan itu akan dimulakan dengan majlis kesyukuran bertempat di Masjid Al-Taqwa Miri pada 7 Oktober. Di samping itu, pada 8 Oktober pula diadakan istiadat perbarisan dan rapat raksasa di Stadium Terbuka Miri, diikuti dengan istiadat pengurniaan darjah kebesaran negeri dan majlis jamuan negeri. Manakala majlis jamuan teh pula akan diadakan pada 9 Oktober. Program Jualan Murah Keluarga Malaysia PJMKM yang diadakan di Kampung Belawai Tanjung Manis mendapat sambutan menggalakkan daripada penduduk. Untuk mengikuti perkembangannya, kita bersama pelapor Muhammad Al-Hadi Syamsawi. Silakan Hadi. Terima kasih rakan penyampai di Kuching. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya sekarang berada di Kampung Belawai di Tanjung Manis untuk melihat sendiri program jualan murah keluarga Malaysia yang diadakan di salah sebuah kedai runcit di kampung ini. Dan bersama saya hari ini adalah Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talib Saleh, yang juga merupakan adun untuk kawasan Kuala Rajang. Jadi terima kasih kerana bersama kami untuk petang ini, Datuk. Terima kasih sama kerana dapat menjemput saya ke program ini. Jadi Datuk, bagaimana dengan sambutan program jualan keluarga Malaysia hari ini? Oh, kalau kita lihat di belakang kita ini merupakan satu program berterusan kerajaan pusat diterajui oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail. Di bawah Kementerian KPD and HEP di mana menterinya Datuk Seri Alexander Linggi, di mana program ini dijalankan seluruh Malaysia. Dan pada hari ini kita berasa beruntung di Parlimen NP206 Tanjung Manis dan di N41 Kuala Rajang kita adakan program yang kali keempat pada tahun ini. Jadi pada hari ini kalau kita lihat dari segi sambutan memang agak baik dan insyaAllah kita akan teruskan program ini kerana kita melihat sambutan dari kampung terutama sekali di luar bandar, kita merasa bertuahlah kerana mendapat kerajaan yang prihatin pada permasalahan rakyat dan bagi juga begitu juga kerajaan negeri. Jadi dengan kerjasama seperti ini kita akan teruskan supaya kelangsungan hidup rakyat di kawasan luar bandar ini terjaga. Jadi Tok,
Apa antara barangan-barangan yang dijual untuk program ini? Ya, program yang kita lihat yang dijual dalam program ini merupakan barangan asas seperti beras, telur, tepung, gula dan minyak masak. Jadi kebanyakannya barang inilah yang mereka tunggu-tunggukan untuk mereka terlibat di dalam pembelian ini. Kadang-kadang kita lihat dari segi harganya ialah 30% kurang daripada harga pasaran. Bermakna 30% ini disubsidikan oleh kerajaan pusat. Jadi oleh sebab itulah kita memohonlah supaya program ini dapat diperluaskan di kawasan-kawasan yang lain dan juga dibuatkan secara lebih banyak lagi di kawasan-kawasan terutama sekali di luar bandar. Jadi untuk kawasan N41 Kuala Rajang sendiri, di mana kawasan-kawasan yang mungkin menjadi sasaran Datuk untuk dilaksanakan program seperti ini? Ya, mungkin insyaAllah kalau yang akan datang kita akan adakan di Kampung Jerije dan di Kampung Rajang. Yang di mana kedua-dua kampung ini belumlah dibuatkan program seperti ini. Dan pada hari ini merupakan program pertama di Kampung Melawai, iaitu kampung yang terbesar dalam kawasan inilah. Dan insyaAllah kita akan diperluaskan pada penempatan pendudukan-pendudukan IBAN yang ada juga di kawasan ini insyaAllah. Jadi terima kasih kerana bersama kami petang ini, Datuk. Jadi sekian saja lintas langsung saya dari Kampung Belawai untuk program Jualan Murah Keluarga Malaysia di kawasan Parlimen Tanjung Manis ini. Kita kembali bersama rakan penyampai di studio di Kuching. Silakan. Baik, terima kasih Hadi. Sementara itu, pengunjung yang ditemui pemberita rata-rata menzahirkan rasa syukur dan berharap agar program jualan murah keluarga Malaysia PJMKM dapat diperluas dan dikerapkan penganjurannya. Katanya di Dun Kuala Rajang sendiri, program itu sudah diadakan beberapa kali di lokasi-lokasi berbeza seperti di Tanjung Manis dan di kawasan Suso Jambu Sarike. Kalau kita lihat dari sambutan, memang itu baik sekali dan malumlah harga dikurangkan pada 30% harga asal dengan tidak mengkompromikan kualiti harga, kualiti barang. Beliau merancang untuk memohon agar program itu dapat diadakan di kawasan penempatan masyarakat IBAN di Dun Kuala Rajang dan beberapa lokasi lain seperti Kampung Jerijeh dan Kampung Rejang. Dalam pada itu, beberapa pengunjung yang ditemui juga menyambut baik program yang diadakan itu. Program ini memang bagus untuk semua orang yang di 40, semuanya memanglah bagus. Khususnya mau dapatkan minyak sekarang. Tapi macam kena beras, macam kena gula, dah okey. Macam kena minyak ni kadang-kadang dapat, kadang-kadang tidak dapat. Kalau boleh, adakan banyakkan minyak lah. Sebabkan sekarang pun banyak minyak yang pakai tu. Kolah selalu je lah sebab situ banyak proses kuih-muih. Banyak memerlukan barang tepung, telur, minyak, beras yang diperlukan di kampung nelayan tu. Sebab kami tu nelayan mula kuih yang paling famous di situ. PJMKM kini telah diperluas ke semua 600 kawasan Dewan Undangan Negeri di seluruh negara dan 13 parlimen di wilayah persekutuan bagi tempoh 31 Ogos lepas sehingga 31 Disember depan. Lebih 100 usahawan tempatan menyertai mini karnival usahawan desa KUD, anjuran Kementerian Pembangunan Luar Bandar yang julung kalinya diadakan di Limbang. Program tersebut berlangsung selama 3 hari bermula hari ini, menyasarkan 5,000 pengunjung setiap hari dengan menyediakan pelbagai aktiviti menarik untuk usahawan dan pengunjung. Positif mengenai program itu. Saya rasa bersyukurlah kerana bagi peluang untuk buat jualan dan promosi produk mi kuning saya dan mi kuning kering. Terima kasihlah kepada bantuan Resda yang ada lah. Terima kasih kepada penganjur kerana memberi peluang kami peniaga di Limbang dalam program ini. Kami harap akan diberi peluang lagi lah untuk di masa akan datang. Kami sangat bergembira lah dengan sebab kami dapat peluang tu daripada pihak penganjur untuk adakan tu di Limbang lah. Dan kami sangat bangga je lah dapat kami akan dalam program tu juga kami boleh memperluaskan lagi kami pun produk-produk tu di seluruh Malaysia lah. Ya harap program tu
untuk dapat apa? Diadakan lagi banyak lagi tempat-tempat lain untuk mengembangkan lagi ekonomi-ekonomi usahawan-usahawan yang apa? Yang mula produk lokal. Turut diadakan adalah pameran daripada pelbagai agensi kerajaan persekutuan dan negeri bersempena program tersebut. Hari yang suram bagi RTM Sarawak semalam apabila kehilangan seorang bakat mudanya. Jed Malin John yang cukup dikenali di negeri ini sebagai watak jaboh meninggal dunia di pusat jantung Sarawak petang semalam akibat serangan jantung. Mendiang yang mengalami sesak nafas telah dikejarkan ke pusat jantung Sarawak awal pagi semalam sebelum disahkan meninggal dunia sekitar pukul 2 petang. Beliau antara barisan pelakon dalam sketsa radio bertajuk Tembawai Kanyok dan aktif terlibat dalam beberapa sketsa TV yang lain. Bagi Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Maril Chunggat, mengenali mendiang semasa hidup, Jet merupakan seorang yang ceria dan sering memberi cadangan yang bernas untuk memberikan persembahan yang terbaik untuk penonton dan pendengar. Maril Chunggat ditemui pemberita di kediaman mendiang Jet di Taman Samarinda, Kota Semarahan pagi tadi bagi memberikan penghormatan terakhir. Mendiang Jet yang berusia 40 tahun meninggalkan seorang balu dan anak lelaki berumur 11 tahun. Salam takziah daripada RTM untuk keluarga mendiang. Dengan itu, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vanessa untuk perkembangan dari Sarawak.